잠깐 무슨 어머니 일로로 그러면 신이거든 여기 끝에 아 여기 끝에 있다 아 끝에 아이 완챙 리버스 띠띠 keadaan di Rakit Barakah, Rakit Ong. Tempat agak luas sikit lah. Rasa senap lah sikit lah, insyaAllah. Banyak juga pancing hari ni. Geng-geng dengan Cikgu Ramdan dengan cikgu-cikgu lain. Lama enduri juga lah. Di okay, sana tu pekan kukup. So sana seronoknya kita mancing ni bukan dapat ikan, tapi seronok melihat keindahan alam.